akan di, dibicarakan pada hari ini. Tapi sebelum itu, anda boleh menyaksikan kami juga selain di TV1 dan juga di saluran berita RTM MyTV, anda juga boleh tonton kami di pautan-pautan yang tertera di kaca TV anda dan juga untuk lebih mudah anda boleh buat turun aplikasi RTM klik di telefon pintar anda untuk tontonan yang lebih mudah dan juga di mana-mana sahaja. Baik, kita mulakan soalan pertama yang akan ditanyakan oleh Tan Sri Haji Muhammad Fatmi bin Saleh berkenaan dengan ditanyakan kepada Menteri Pembangunan Kerajaan tempatan kepada Menteri Berkenaan iaitu apakah strategi untuk memastikan para pemaju perumahan pembina lebih banyak rumah mampu milik supaya sepadan dengan kemampuan dan juga permintaan di sebuah lokaliti. Baik, seterusnya, Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan diminta oleh Tuan Haji Abdul Nasir bin Haji Idris berkenaan dengan apa adakah kerajaan berhasrat menubuhkan agensi makanan Malaysia dalam usaha meningkatkan keterjaminan makanan sebagai agenda nasional dan apakah usaha yang telah dilaksanakan kerajaan seperti pemberian insentif kepada pihak yang terlibat dalam pengeluaran makanan? Itu soalan yang kedua. Kalau kita melihat kepada soalan ketiga, Menteri Pendidikan Bulun diminta oleh Datuk Seri Hajah Zurainah binti Musa berkenaan dengan... Bagaimanakah kementerian menerapkan elemen kemahiran berfikiran aras tinggi ataupun KBAT ataupun kebat ini dalam menilai para murid di sekolah rendah dan juga sekolah menengah adakah soalan berunsur kebat ini yang disarankan oleh pelan Pembangunan pendidikan Malaysia ataupun PPPM yang telah diperkenalkan dan apakah impaknya kepada pelajar secara keseluruhannya? Dan melihat kepada soalan keempat ini berkaitan dengan pendidikan tinggi berkenaan dengan graduan dan juga lambakan graduan yang berlangsung berlaku di Malaysia. Dan juga apakah peranan yang dilakukan? Dan persoalan ini akan ditanyakan oleh Profesor Tan Sri Datuk Haji Muhammad Hanifa bin Haji Abdullah. Baik saudara, aturan urusan masyarakat juga terdapat tujuh kita dapat lihat kepada dokumen berwarna hijau ini di mana ada tujuh rang undang-undang akan dibaca untuk bacaan kali kedua iaitu antaranya rang undang-undang kanun kesesuaan pindaan nombor 2 2023 RUU kanun tata cara jenayah pindaan nombor 2 2023 RUU Kesihatan Mental Pindaan 2023, RUU Suruhanjaya Koperasi Malaysia Pindaan 2023, Tersenarai bagi nombor yang kelima iaitu RUU Tenaga Boleh Baharu Pindaan 2023 dan juga RUU Pihak Berkuasa Pembangunan dan Tenaga Lestari Pindaan 2023 dan yang ketujuh dan yang terakhir iaitu RUU Fi Jabatan Penyiaran Malaysia Pengesahan 2023. Itu tujuh RUU yang akan dibaca untuk kali kedua dan saya fikir Dewan Negara sudah pun bersedia kita terus saja ke perbahasan Dewan Negara. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Saya import uh, yang berhormat Dato' Syamsuddin bin Haji Abdul Ghaffar untuk mengemukakan soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang pertama saya, saya mengucapkan terima kasih kepada Datuk Seri Yang Diputua dan Tahniah kerana dipilih sebagai timbalan Yang Diputua. Datuk Seri, soalan saya nombor satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah Datuk Yang Diputua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Senator Datuk Samsudin Ghaffar yang bertanyakan mengenai punca nilai matuang ringgit Uh, datuk yang Pertua, kejatuhan kadar pertukaran ringgit yang dialami pada tempoh terdekat ini sebahagian besarnya didorong oleh pengukuhan dalam dolar Amerika Syarikat. Selain ringgit, nilai mata wang serantau seperti yen Jepun, baht Thailand, won Korea, renminbi China dan peso Filipina turut menyusut berbanding dengan dolar Amerika pada tahun ini. Walaupun terdapat mata wang jiran yang menunjukkan prestasi lebih baik berbanding dolar Amerika, namun negara-negara tersebut telah mengetatkan dasar monetari dengan lebih agresif. Sebagai sebuah negara perdagangan dan ekonomi yang terbuka, nilai ringgit dipengaruhi oleh kuasa pasaran. Dalam keadaan pasaran keuangan global yang tidak menentu, kadar pertukaran ringgit yang fleksibel memainkan peranan yang penting sebagai penyerap kejutan luaran di samping mengurangkan impak terhadap aktiviti ekonomi domestik. Oleh itu, kerajaan terus komited dan fokus dalam usaha melaksanakan polisi struktural yang berupaya meningkatkan pertumbuhan ekonomi dan daya saing negara bagi menarik aliran masuk dana dan pelaburan asing yang akan menyokong pengukuhan nilai ringgit. Perkara ini termasuk dasar untuk menambah baik iklim pelaburan dan produktiviti Malaysia menerusi pelaksanaan dasar pelaburan baru. Kerajaan juga akan memastikan kemampanan fiskal dan keadaan makroekonomi yang stabil terpelihara dengan merumus dasar fiskal yang sederhana yang teguh, berhemah dan jelas. Dari sudut pentadbiran dasar fiskal, Akta Tanggungjawab Fiskal dengan izin Fiscal Responsibility Act FRA yang akan dibentangkan kepada Parlimen akan memacu penambahbaikan yang diperlukan. Langkah-langkah ini berserta dengan kestabilan politik negara dijangka dapat meningkatkan daya tarikan jangka panjang Malaysia kepada pelaburan langsung asing FDI yang berkualiti dan akan menyumbang kepada penciptaan pekerjaan berkemahiran tinggi serta berpendapatan tinggi. Selain itu, Bank Negara Malaysia juga akan mengambil pendekatan untuk memastikan pelarasan ringgit berada dalam keadaan teratur bagi menangani kemeruafan atau volatiliti Pasaran pertukaran asing, Bank Negara akan terus menguruskan risiko-risiko dari perkembangan domestik dan luaran serta bersedia untuk menggunakan instrumen dasar operasinya bagi memastikan keadaan pasaran yang teratur. Risiko daripada pergerakan mendadak nilai pertukaran ringgit berbanding dolar Amerika juga dapat dikurangkan melalui penggunaan instrumen lindung nilai, penekanan pada pinjaman luar yang berhemah dan kedalaman pasaran mata wang dalam negeri yang tinggi. Terima kasih soalan tambahan terima kasih kepada Yang Hormat Dato' Sri soalan tambahan saya adakah terdapat perancangan dari pihak kerajaan untuk menambat mata wang ringgit Malaysia kepada mata wang USD seperti yang dilakukan pada tahun 1998 terima kasih terima kasih atas soalan tambahan itu uh, saya ingin memaklumkan di sini bahawa kerajaan tidak bercadang untuk menambat nilai ringgit sebagaimana yang telah dilakukan sebelum ini. Pada tahun 1998, nilai ringgit ditambat 1 USD kepada 3 ringgit Keburukan penambatan ini, Datuk Anwar Ketua, kita akan kehilangan keupayaan untuk meneruskan dasar monetari kita sendiri. Sebagai contoh, jika OPR kita sekarang ini 3.0, OPR Amerika 5.25. Jika kita tambat nilai ringgit kepada USD 3.80 ringgit, OPR kita perlu dinaikkan kepada 5.25. Alangkan OPR kita 3.0 pun rakyat sudah ya, merasa amat tidak selesa kan pula jika dinaikkan pada 5.25 kerana kalau kita tambat, kita tidak ada kebebasan untuk melaksanakan dasar monetari kita sendiri. Itu satu keburukan apabila kita tambat uh, ringgit kita kepada USD. Satu lagi keburukannya ialah reserve antarabangsa kita diperlukan begitu banyak untuk um, um, menjaga tambatan itu kepada nilai yang berkaitan. Satu lagi, kawalan aliran modal Uh, dia tidak akan bebas uh, kerana keluar masuk uh, pelaburan asing ke dalam negara kita akan dikawal apabila kita tambat nilai ringgit maka ia tidak baik dan jejas keyakinan dan daya saing kita di peringkat antarabangsa oleh itu uh, kerajaan tidak akan menambat uh, nilai ringgit uh, dan kita akan meneruskan dasar yang ada. Terima kasih. Soalan tambahan? Soalan tambahan. Bagi Dr. Nelson Uh, baru pagi ini saya uh, terdengar seorang financial analyst di BFM Radio yang menyatakan bahawa salah satu faktor kejatuhan ringgit adalah kerana permintaan ringgit adalah kurang uh, demand for ringgit is very low dengan izin. Minta pandangan yang berhormat uh, timbalan menteri, terima kasih. itu salah satu sebab ya lah. itu salah satu sebab oleh itu sektor pelancongan hendaklah kita pertingkatkan supaya apabila lebih ramai pelancong datang ke negara kita maka demand terhadap ringgit akan bertambah sebagai contoh ada 300 juta orang pelancong sedang menunggu di negara China untuk keluar daripada negara China 300 juta penduduknya ramai satu 6 bilion lebih kurang bererti kalau 300 juta keluar ke negara, daripada negara China untuk melancong, ke mana mereka akan pergi? Adakah mereka pergi ke Malaysia, atau mereka pergi ke Singapura, atau mereka pergi ke Thailand, atau mereka pergi ke Indonesia? Oleh itu, pada pandangan saya lah, dan peringkat di Kementerian Keuangan yang buat dasar tentang perkara ini, demand terhadap ringgit itu boleh ditingkatkan apabila pelancong bertambah. Dan dari segi teorinya, apabila ringgit menyusut ini, ada beberapa sektor yang mendapat faedah. Yang pertama sektor ekspor. Sektor ekspor akan lebih berdaya saing. Walaupun demikian, sektor import semakin mahal, maka kita kena tumpu membeli barangan buatan Malaysia daripada membeli barangan import yang mahal apabila ringgit menyusut. Satu lagi, sektor pelancongan sepatutnya semakin meningkat kerana mereka mendapat ringgit yang lebih daripada daripada wang yang mereka tukarkan oleh itu sepatutnya sektor perkhidmatan di sempadan sektor restoran, pasar raya, hotel, pengangkutan, taman tema di kawasan sempadan seperti Johor dan Melaka sepatutnya akan bertambah. Oleh itu saya kira pihak yang terlibat dalam sektor pelancongan termasuk negeri-negeri yang berkaitan hendaklah menumpukan Uh, sebagai contoh negeri Sabah uh, perlu menumpukan untuk menarik pelancong pada negara China dan Korea Selatan. Uh, itu di antara uh, jawapan saya lah uh, mengenai untuk meningkatkan demand terhadap ringgit. Terima kasih. Baik -baik Sri, soalan tambahan. Uh, Belum Wabi Tan Sri. Wabi uh, Menteri telah memberikan jawapan yang panjang lebar. Dan saya rasa elok kita beri peluang pada ahli-ahli dewan yang lain untuk mengumumkan soalan mereka pada hari ini. Saya tak nak kita apa tak berganjak dia persoalan nombor satu ni kerana wabi menterinya begitu apa fasih dengan hal-hal ekonomi. <laughs> Jadi uh, saya jemput <laughs> saya jemput uh, Tuan Haji Abdul Nasir bin Haji Idris uh, untuk mengemukakan soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Uh, Datuk Yang dipertua kesempatan ini juga saya mengambil kesempatan untuk merakamkan ucapan tahniah kepada Datuk dan timbalan Yang Di-Pertua atas pelantikan sebagai Yang Di-Pertua pada hari semalam soalan saya soalan nombor dua terima kasih Ya, terima kasih kepada Tuan Haji Abdul Nasir dan juga pertama sekali saya ingin mengucapkan tanya kepada yang ah, timbalan yang dipertua untuk Dewan Negara yang baru atau Sri Nur Jaslan dan Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM sedang meneliti hasrat penubuhan agensi khusus bagi meningkatkan keterjaminan makanan sebagai agenda nasional. Idea penubuhan bagi agensi khusus ini bermula semasa mesyuarat Majlis Tindakan Sarah Hidup Negara, NACO, pada bulan Januari 2023 sebagai salah satu inisiatif bagi mengurangkan kos sarah hidup rakyat. Berdasarkan gajian awal KPKM, penubuhan agensi sekuriti makanan negara hendaklah dilihat secara holistik merangkumi empat aspek utama, iaitu elemen ketersediaan, kebolehcapaian, keselamatan makanan dan pemakanan, serta kestabilan dan kemampanan. Oleh itu, penubuhan agensi sekuriti makanan negara memerlukan penilaian lanjut berkaitan implikasi beruntangan, kewangan, sumber manusia dan penyelarasan semula fungsi serta peranan antara kementerian. Dalam usaha meningkatkan keterjaminan makanan, kerajaan hari ini mengamalkan pendekatan rentas kementerian bagi memastikan sistem makanan negara, National Food System, adalah mantap dan berfungsi dengan cekap dan produktif. Untuk makluman ahli yang berhormat, sistem makanan negara kita hari ini dibentuk dengan gandingan empat elemen utama, yaitu pengeluaran, pemprosesan, pengedaran dan penggunaan. Dan bagi pihak KBKM, kementerian ini, kementerian ini untuk memastikan keterjaminan bekalan makanan khususnya dalam membentuk sistem pengeluaran makanan negara yang berdaya tahan dan membantu pihak pengeluar makanan melalui berbagai, berbagai usaha yang meliputi peruntukan infrastruktur yang modern dan cekap. Pemberian insentif sokongan dalam bentuk himat nasihat dan teknikal, geran, dana pembiayaan, pengecualian cukai, subsidi dan akses pasaran serta pertanian perniagaan seperti berikut. Melanjutkan tempo permohonan insentif kalakan cukai bagi projek pengeluaran bahan makanan sehingga akhir tahun 2025. Dengan skop kalakan turut diperluas, berangkumi projek pertanian moden berasaskan pertanian persekitaran terkawal. Di bawah insentif ni, syarikat yang melabur dalam syarikat subsidiary yang menjalankan projek baru pengeluaran bahan makanan diberi potongan cukai bersamaan dengan jumlah pelaburan yang dibuat bagi maksimum 3 tahun taksiran. Manakala syarikat yang menjalankan projek pengeluaran bahan makanan pula diberi pengecualian cukai pendapatan 100% ke atas pendapatan berkandun selama 10 tahun bagi projek baru dan 5 tahun bagi projek pembesaran syarikat sedia ada. Dan kedua, menawarkan grant berbentuk padanan, matching grant, sebagai inisiatif pembangunan usahawan pertanian dan industri makanan yang meliputi program grant pemadanan High Impact Product, HIP, dan Change Upgrade Product, CUP. Dan akhir kata, dalam harapan penubuhan satu agensi khusus berkaitan sekuriti makanan, kajian lanjut sedang dilaksanakan oleh pihak kementerian dan kajian blueprint security makanan negara ini akan turut memberincikan mengenai keperluan penubuhan serta peranan agensi security makanan secara lebih holistik. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Menteri. Soalan tambahan, ya, Tuan so, Haji. Datuk yang dipertua, soalan tambahan saya. Yang pertama, kawasan seluas 107,422 hektar tanah digunakan untuk tanaman padi di mana Kedah menyumbang sebanyak 40% keperluan beras negara. Hasil perimen tanah yang tinggi dapat dianggarkan 10 kali ganda jika kita convert daripada tanah pertanian kepada tanah kediaman ataupun tanah industri. Adakah Kerajaan Kesultanan Bahasa memberikan pampasan atas penghargaan terhadap pengorbanan negeri Kedah untuk negara kita. Yang kedua, adakah ada plan kontenjensi ataupun uh, jika berlaku sesuatu di luar jangka, maksud saya jika berlaku peperangan, bencana, andino, dan sebagainya di atas keterjaminan bekalan makanan untuk kita, rakyat Malaysia. Terima kasih. Yang pula, Menteri. Okey, uh, Kerajaan Pusat berterima kasih uh, kepada sumbangan kita uh, dalam memastikan keterjaminan makanan negara ini dapat uh, Terjamin melalui ini kait uh, ini uh, satu bekalan padi yang uh, mampan dan uh, untuk kegunaan seluruh negara ini melalui pengeluaran padi di kawasan mata dan untuk mata ini kita uh, sekarang kita katakan yang program untuk membeluaskan program Smart SPP menurusi model mini Sekinchan. Model ini sekarang kita telah berjaya meningkatkan pengeluaran padi daripada 2.5 tan metrik per hektar kepada 10 tan metrik per hektar untuk dilaksanakan di beberapa negeri yang lain, tetapi perluasan ni kita bermula dari kawasan lembaga kemajuan pertanian mudah mata pada bulan Mei tahun ni. So melalui yang, yang, yang cara ini kita nak memastikan dengan uh, melipatkan tangan uh, ini hasil untuk padi uh, ini supaya apabila berlaku uh, perangga bencana kita masih ada uh, cukupan ketersucupan padi uh, untuk kegunaan negara ini. Baik, terima kasih. Soalan tambahan? Kalau tak ada, saya minta... Ya, uh, terima kasih. Uh, pada tahun 2022, Malaysia merekodkan uh, RM38.5 bilion perbelanjaan ke atas makanan import. Jadi apakah rancangan Kementerian bagi mengurangkan kebergantungan kepada makanan import khususnya buat produk tenusu, cili, kobis, daging daging kambing dan lembu yang merupakan antara sumber makanan utama negara. Sekian terima kasih. Ya memang kerajaan apa dan kerajaan amat menitik beratkan isu kebergantungan kepada sumber import bagi input makanan ternakan. Ini yang lebih penting input makanan ternakan dan juga untuk input pertanian. Dan antara dan antara usaha yang kita akan lakukan adalah untuk mengurangkan kebergantungan kepada sumber jagung import sebanyak 30% menjelang tahun 2032 menerusi inisiatif pengeluaran jagung bijian dalam negara sebanyak 600,000 tan metrik. Dan dalam hal ini, Program dan inisiatif dirangka melalui pengukuhan program pembangunan jagung bijan negara. Dan selain daripada, daripada yang, yang cara ini, kita juga bekerjasama dengan pihak perbatanan produktiviti Malaysia, MPC untuk melaksanakan projek kajian laruba Black Soldier Fly BSF sebagai alternatif kepada sumber protein untuk makanan ayam. Dan selain daripada itu, kita juga meneliti sumber-sumber bahan mentah bahan uh, makanan alternatif tempatan untuk mengurangkan kos bahan mentah makanan ternakan. Ini seperti contoh, TVS memberi sokongan kepada pihak MPOP, Malaysian Palm Oil Board dengan kerjasama Saim Tabi Perhat dan Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia, MRT, yang telah memperkenalkan tetap isi rong sawit palm kena kek berkualiti premium Purafax sebagai ramuan makanan uh, ayam. Sekian terima Terima kasih, terima kasih Datuk Seri ada Sa boleh satu soalan lagi tak? Zin. Tak dah panjang ni. Dah panjang Dah panjang ke? dah. Panjang lah. <laughs> okay. tak boleh boleh tanya sesi yang akan datang. <laughs> soalan yang sama boleh juga. Ya. <laughs> uh, sekarang saya jemput Datuk Seri Hajah Zuraina binti Musa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk yang dipertua. Soalan saya nombor tiga. Terima kasih Datuk yang dipertua. Terima kasih uh, yang berhormat Datuk Seri untuk makluman ahli yang berhormat, elemen kemahiran berfikir aras tinggi, kebat, telah lama wujud dalam kurikulum persekolahan kebangsaan. Kebat yang menekankan kepada kemahiran berfikir kritis dan kreatif bertujuan untuk menyediakan murid menghadapi cabaran abad ke-21 yang lebih kompleks dan mencabar. Kebat diterapkan dalam kurikulum kebangsaan supaya murid tidak hanya menghafal tetapi dapat menguasai kemahiran menilai, men menaplikasi, menganalisis dan mencipta. Untuk maklumat ahli yang berhormat, KPM telah melaksanakan tinjauan pelaksanaan KSSR dan KSSM pada tahun 2022. Tinjauan tersebut turut menggunakan instrumen standard penilaian pembudayaan kebat. Dapatan daripada instrumen tersebut menunjukkan 96.2% guru telah mencapai sekurang-kurangnya tahap baik dalam membudayakan kebat dalam pengajaran dan pembelajaran PDP. Dapatan juga menunjukkan penerimaan murid dan elemen kebat adalah pada tahap sederhana. Soalan berunsur kebat juga telah diperkenalkan dalam PDP dan pentafsiran bilik daja PBD Berdasarkan buku laporan Kebangsaan TIMSS 2019, data menunjukkan peningkatan yang signifikan dalam elemen menaakul dan domain matematik sebanyak 9 mata berbanding TIMSS 2015. Secara tidak langsung, dapatan ini menunjukkan keberkesanan penerapan elemen kebat dalam bilik dajah. Di samping itu, soalan kebat telah diperkenalkan dalam kertas peperiksaan SPM mulai tahun 20 2014. Soalan kebat menguji keupayaan calon untuk mengaplikasi, menganalisis, menilai dan mencipta idea secara kreatif atau inovatif dalam proses menyelesaikan masalah secara sistematik dalam situasi baharu dan kehidupan sebenar. Peratusan soalan kebat dalam kertas peperiksaan SPM Bermula dengan 20% pada tahun 2014 dan meningkat secara berperingkat sehingga tahun 2021. Mulai tahun 2021 dan seterusnya, peratus item kebat dalam kertas peperiksaan SPM adalah 50%. Penguasaan kebat dilaporkan berdasarkan keupayaan calon menjawab item kebat dalam kertas peperiksaan. Berdasarkan analisis peperiksaan SPM tahun 2022, 80.6% calon mempunyai tahap penguasaan minimum dalam menjawab item yang mengandungi kemahiran kebat dari kategori tinggi, sederhana dan rendah. Manakala 50% 7.8% calon mempunyai tahap penguasaan baik dalam menjawab item kebat dari kategori sederhana dan tinggi. Untuk maklumat ahli yang berhormat, KPM telah menghasilkan modul pembelajaran berasaskan inquiry, penyelesaian masalah, pembelajaran kontekstual, pembelajaran kolaboratif dan pembelajaran berasaskan projek. Modul ini menjadi panduan dan rujukan kepada guru dan murid untuk meningkatkan kemahiran berfikir. KPM juga telah memperkenalkan program I Think satu, uh, satu satu perangan lagi. Tak boleh jawab masa soalan tambahan nanti. Okey. ada salah. Alright, kasih. Okey. Terima kasih. Okay. <laughs> saya jumpa soalan tambahan daripada YB uh, Datuk uh, Zuraina. Terima kasih uh, Datuk Yang di-Pertua. Soalan tambahan saya, adakah kebolehan murid untuk memanfaatkan diri dalam pembelajaran berelemen kemahiran berfikiran aras tinggi kebat Terjejas jika uh, mereka tidak mempunyai kebolehan 3M iaitu membaca, menulis dan mengira. Saya difahamkan bahawa dengan pemansuhan UPSR pelajar dibenarkan mara ke sekolah menengah tanpa mengambil kira kebolehan 3M mereka. Ini akan menjejaskan masa depan mereka dan kebolehan cikgu untuk mengajar jika murid tidak mempunyai asas untuk pembelajaran melalui kebolehan 3M. Apakah uh, tindakan kementerian? Terima kasih. Terima kasih uh, Datuk Seri Speaker dan ahli yang berhormat. Kementerian Pendidikan uh, Malaysia sentiasa berusaha untuk memastikan murid mendapat pendidikan berkualiti. Justru aspek literasi dan numerasi diberi keutamaan kepada semua murid. Bagi memastikan murid sekolah rendah menguasai literasi dan numerasi, KPM telah melaksanakan pelbagai inisiatif antaranya ialah program pemulihan khas. Murid yang telah dikenal pasti belum menguasai kemahiran asas 3M ditempatkan di kelas pemulihan khas semasa mata pelajaran bahasa Melayu atau matematik diajar di kelas aliran perdana. Guru pemulihan dengan kerjasama guru mata pelajaran bahasa Melayu dan matematik memberi bimbingan yang bersesuaian kepada murid sehingga mereka dapat menguasai kemahiran asas literasi dan numerasi. Pada peringkat sekolah rendah, KPM memperkenalkan program literasi dan numerasi atau Primary Literacy, Literacy and Numeracy Plan sejak dengan izin dengan sejak 2020 untuk memastikan murid menguasai sekurang-kurangnya tahap minimum iaitu tahap penguasaan tiga dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan matematik. Pelaksanaan program ini adalah sebagai sokongan pengajaran dan pembelajaran PDP yang menyuluh untuk membantu memantapkan tahap penguasaan 3M. Modul latihan intervensi berfokus dan terbeza, MALIB dan Scheme of Work SOW juga disediakan untuk kegunaan guru bagi menangani isu penguasaan 3M dalam kalangan murid. Selain itu, pelan juga menyediakan bahan bantu belajar murid serta item pentafsiran untuk menyokong pelaksanaan pentafsiran bilik darjah. Sekian terima kasih. Soalan, Soalan teman. Teman, teman. Soalan teman. -teman. Uh, uh, silakan. Uh, terima kasih. Uh, saya mengambil kesempatan ini mengucapkan tanya kepada Suri Nantik sebagai timbalan speaker Dewan Negara. Soalan saya kepada Menteri, apakah langkah-langkah dilaksanakan oleh KPM untuk memastikan murid menguasai kemahiran berfikir atas tinggi? Aras tinggi. Terima kasih. Uh, terima kasih, uh, Ali yang berhormat uh, atas soalan tambahan ini. Menerusi inisiatif uh, 20, uh, Pembudayaan Kemahiran Berfikir Aras Tinggi kebat dalam Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia, PPPM, terdapat beberapa langkah telah diambil oleh KPM. Antaranya adalah membangunkan modul panduan pembinaan item kemahiran berfikir aras tinggi yang mengandungi panduan membina item kebat berdasarkan konstruk, menaplikasi, menganalisis, menilai dan mencipta. Modul tersebut juga mengandungi contoh-contoh item kebat. Kedua, menatarkan modul panduan pembinaan item kemahiran berfikir asas aras tinggi kepada 216 orang SISC Plus dan guru cemerlang seluruh Malaysia. Melaksanakan pembugaran uh, pembudayaan kebat kepada SISC Plus dan guru cemerlang. Melaksanakan latihan membina item kebat kepada guru-guru yang mewakili setiap pejabat pendidikan daerah di semua jabatan pendidikan negeri dan akhirnya guru boleh mengakses contoh-contoh item kebat di platform Delima. Sekian terima kasih. Terima kasih Bim Menteri. Saya ingin menjemput Uh, YB uh, Tan Sri Dato' Haji Muhammad Hanifah bin Haji Abdullah Untuk mengumumkakan soalan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Saya ingin ucapkan tahniah kepada timbalan yang dipertua Soalan saya ialah soalan nombor empat Saya mohon kawan lama saya dari Johor Bapak Menteri untuk menjawab <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya juga tak mahu terceceh untuk ucapkan tanya kepada sahabat saya yang telah dilantik sebagai timbalan yang dipertua. Terima kasih kepada Tan Sri Datuk Dr. Hanifah yang telah mengajukan soalan. Untuk makluman Ali yang berhormat, kuota pengambilan graduan perubatan yang dibenarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia adalah seramai 4820. Namun sebenarnya tidak berlaku lebihan pengambilan pelajar perubatan tempatan. Misalnya, pengambilan bagi tahun 2020 adalah seramai 3853. Bagi tahun 2021, 4202 dan tahun 2022 adalah seramai 4671 dan jika dihujahkan sama ada jumlah ini melebihi sasaran oleh Kementerian Kesihatan untuk melahirkan hanya 4000 doktor setahun pengeluaran graduan yang sebenar daripada universiti tempatan adalah lebih rendah ini disebabkan oleh faktor-faktor seperti gagal menamatkan pengajian, menukar jurusan dan lain-lain. Misalnya keluaran graduan perubatan dalam negara bagi tahun 2020 adalah seramai 2401 bagi tahun 2021 adalah seramai 3132 dan bagi tahun 2022 adalah seramai 3934 dan anggaran keluaran graduan perubatan tempatan bagi 3 tahun akan datang adalah kira-kira seramai 3,934 setahun iaitu 2,281 daripada IPTA dan 1,653 daripada IPTS. Walau bagaimanapun, dasarkan maklumat dari Kementerian Kesihatan Malaysia, graduan perubatan lulusan luar, luar negara pula adalah seramai 3,919 pada tahun 2020. 4698 pada tahun 2021 dan 4875 orang pada tahun 2022. Ini bermakna memang benar sekiranya dicampurkan keseluruhan jumlah graduan keluaran tempatan dan luar negara maka jumlahnya akan boleh melebihi 4800 orang. Dan ini adalah cabaran yang sememangnya perlu ditangani. Maka bagi menjawab isu-isu berkaitan graduan perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia pada 31 Mac 2023 telah menerajui penubuhan jawatan kuasa peringkat tertinggi yang berperanan meneliti isu-isu berkaitan soal-soal lambakan dan juga berkaitan pegawai perubatan. Terima kasih. Soalan tambahan. Prof. Soalan tambahan. Soalan tambahan. Prof. Hanifah. Uh, ah. Terima yang dipertua. Soalan tambahan, adakah kementerian mempunyai sebarang rancangan untuk melihat semula sasaran semasa untuk melahirkan 4,000 doktor baru setiap tahun dengan keadaan situasi ekonomi sekarang? Dan bagaimana kementerian akan memastikan sasaran ini adalah tepat dengan nisbah doktor ke populasi yang dirancangkan Menjelang 2025, adakah pihak Kementerian mempunyai perancangan untuk menampak kuota IPT tempatan di samping mengurangkan pengambilan pelajar di luar negara dan dengan situasi kurangan doktor-doktor pakar spesialis di Malaysia, apakah strategi Kementerian untuk mengatasi masalah ini? Terima kasih. Bapak Menteri. Terima kasih, Ya Bapak kalau nak ambil mudah menangani ini kementerian boleh saja uh, menghadkan pengambilan pelajar-pelajar perubatan di peringkat IPTS. Tetapi kementerian tak akan lakukan itu, kementerian tak akan lakukan kerana seperti yang telah saya katakan, kuota yang diberikan oleh Kementerian Kesihatan untuk pelajar tempatan adalah 4820 dan kita tak pernah melebihi itu. Dan hujah tadi menunjukkan bahawa pengeluaran graduan setiap tahun daripada dalam negara pun tidak melebihi 4,000. Sebab ada yang terceceh, ada yang gagal dan sebagainya. Dan kemudian juga tidak akan membuat apa-apa keputusan dari segi soal pelajar yang di luar negara kerana itu melibatkan penajaan dari agensi-agensi yang lain. Itu bukan tanggungjawab ataupun kuasa yang ada pada kemudian. Kementerian akan terus kekalkan jumlah yang telah kita tetapkan kerana antaranya permohonan ramai untuk mengambil jurusan perubatan. Dan kadar yang ditetapkan untuk universiti tempatan adalah murah. Maka dengan demikian, kita sebenarnya melakukan pendemokrasian pendidikan. Kita membenarkan, membolehkan ramai mohon untuk ambil perubatan. Jadi kalau kita kurangkan dalam negara, maka sudah tentulah terpaksa ada ramai yang kena pergi luar negara dan kosnya sangat tinggi. Kedua, pelaburan yang besar yang telah kerajaan buat nak pastikan kita dapat melahirkan doktor tempatan. Dan saya percaya IPTS pun yang membina hospital dan sebagainya, hospital mengajar, membelanjakan lebih 5-600 juta. Takkan kita nak menjejaskan itu. Dan yang ketiga, keyakinan kita kita berkeyakinan bahawa sistem kita boleh melahirkan pelajar yang baik termasuk dalam bidang perubatan. Jadi yang berhormat, saya beri jaminan kita akan jaga semua ini. Jawapan dia soalan tambahan. Jawapan soalan tambahan pengalaman. Saya, saya nak bagi peluang kepada Datuk, Datuk, Dominik. Datuk Dominik. Datuk Dominik. Ya. Dia dia, dia bangun tadi awal. Uh, terima kasih. Uh, yang di-Pertuan. Saya, saya. Datuk Dominik. Pautan okay. ni. Terima kasih kepada Datuk Timbalan uh, yang Dipertua uh, semalam tak sempat uh, ucapan tanya kepada Datuk kerana dipilih sebagai Timbalan yang Dipertua. Uh, memang soalan uh, isu doktor itu sangat hangat sekali dan uh, memang kita uh, dengar banyak isu-isu uh, ini seolah-olah tidak mencapai penghujung. Tapi soalan saya seperti uh, terima kasih uh, Menteri telah menjelaskan beberapa uh, data kongsi dengan kita berapa graduan yang kita ada setiap tahun tetapi pun tak mencukupi. So yang soalan tambahan saya adakah kementerian, Pertinggi, uh, kementerian uh, pendidikan tinggi itu dengan kementerian kesihatan dan juga termasuk uh, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Adakah mesyuarat uh, tertentu untuk bincang uh, permintaan tawaran itu boleh uh, uh, di, menda, apa, kita katakan boleh mendapatkan objektif tu? Kerana uh, kita dengar banyak kali uh, tak cukup doktor, tetapi dari segi pendidikan tinggi kata kita ada banyak graduan, so satu uh, pengkajian mesti diadakan. Seperti kita katakan uh, uh, anak saya baru habis. Aduk, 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 aduk soalan tu bukannya bahas. Soalan adakah pengkajian di antara Kementerian Pendidikan Tinggi, Kementerian Kesihatan dan juga Suruhanjaya Perkhidmatan Awam yang menguruskan permintaan dan tawaran. Baik, terima kasih. Terima kasih, Tuan. Menteri menjawab. Terima kasih. Terima kasih, Muhammad. Tadi saya dah beritahu bahawa pihak Kementerian Kesihatan akan, telah menubuhkan jawatan kuasa peringkat tinggi untuk meneliti semua isu dan cabaran yang dihadapi dalam konteks untuk sama ada melahirkan pegawai perubatan ataupun isu-isu yang ada kaitan dengan soal pegawai perubatan dan ini melibatkan semua pihak berkepentingan termasuklah Kementerian Pendidikan Tinggi dan juga pihak JPA. Terima kasih. Um saya rasa kita terus pada soalan uh, seterusnya. Um saya jemput Uh, Datuk Dominic Lau untuk membukakan soalannya. Terima kasih uh, Datuk Timbalan yang dipertua. Soalan saya soalan kelima. Oh, uh, terima kasih uh, yang berhormat Senator. Terima kasih dan tanya uh, Datuk Sri Timbalan yang dipertua. Uh, soalan yang sangat popular semalam pun saya jawab, hari ini pun jawab lagi yang kedua kali. Dalam usaha untuk mencapai kematlamat agar untuk Malaysia mempunyai mekanisme pengurusan pelarian dan permohonan suaka sendiri tanpa bergantung kepada entiti asing. Yang berhormat Senator, kita sedang mempertimbangkan untuk mengadakan suatu perjanjian bersama pihak UNSCR berhubung dengan peranan dan tanggungjawab UNSCR di dalam negara selaras dengan resolusi 428-5 Perhimpunan Agong PBB 1950. Tersebut dalam usaha untuk menjajarkan semula peranan dan fungsi UNSCR di Malaysia dengan memberikan lebih usaha kepada penempatan semula pelarian ke negara ketiga. Pada waktu ini, kerajaan menggunakan platform pasukan petugas bersama joint task force antara kerajaan dan pihak UNHCR dalam membincangkan isu-isu pelarian dalam Malaysia kerajaan juga Yang Berhormat Senator sentiasa menggunakan platform di peringkat serantau dan antarabangsa untuk menyeru negara-negara yang menjadi negara alih kepada konvensyen mengenai status pelarian 1951 dan protokol mengenai status pelarian 1967 untuk melaksanakan tanggungjawab dalam memberikan pelindungan kepada pelarian tanpa mengira asal usul etnik agama dan sebagainya. Sekiranya semua negara alih dapat memainkan hak dan tanggungjawabnya, seperti yang termaktub di dalam convention 1951 dan protokol 1967 tersebut. Maka isu pelarian ini akan dapat ditangani bersama kemasukan berterusan pelarian dan pemohon uh, suaka ke dalam negara kita. Terima kasih uh, Datuk yang dapat. Soalan tambahan? Soalan, Soalan tambahan. Dominik. Ya. Terima kasih uh, Datuk Timbalan Yang Dipertua. Uh, memang isu pelarian itu bukan isu semalam dan juga uh, sudah berpuluhan tahun. Dan uh, soalan tambahan saya, mengapa kerajaan ambil masa yang sebegitu panjang pun sampai sekarang pun tak boleh selesai. Dan semasa kita uh, baca berita yang kerajaan mengatakan tubuhkan jawatan kuasa, mansurkan perwakilan. Tapi where is the results? We cannot see the results. Yang kedua ialah dari segi asas kemanusiaan. Kita mendapat tanya uh, kerajaan adakah memberikan peluang. Kepada 48,000 kanak-kanak pelarian itu mendapat pendidikan asas dan juga 132,000 tenaga kerja itu, pelarian itu. Itu, itu soalan oh. tu. So, ada, ada soalan lain? Nah, ini soalan. Ya, terus pada soalan tu. Bukan yang ini soalan katakan adakah kerajaan memberi peluang kepada 48,000 kanak-kanak pelarian itu mendapat pendidikan asas? Tambahan pula ada 132,000 tenaga kerja pelarian itu bagaimana kerajaan akan selesaikan. Terima kasih. Terima kasih, Pak Menteri. Jawapan ya, soalan begitu panjang sekali. <gulakan> Boleh jawab, ben. Boleh jawab. Ben. sejak tahun 2009, mekanisme pengurusan pelarian dan permohonan suaka adalah di bawah arahan MKN 23. Mekanisme pengurusan pendatang asing tanpa izin yang memegang kad UNSCR yang telah dikeluarkan pada 24 Ogos 2019 secara amnya data-data sedia ada negara keatas pelarian yang memegang kad Perhujan jaya tinggi pertubuhan bangsa Bersa bersatu untuk pelarian kad UNSCR termasuk etnik Rohingya Myanmar dan juga uh, seperti berikut untuk kanak-kanak tadi yang ditanya oleh uh, Ibu Mas Senator, kesemua 48 ribu kanak-kanak tersebut pelarian itu kita telah mendapatkan akses pada kemudahan pendidikan di pusat bimbingan alternatif learning center yang dikenali oleh pihak NGOs dan komuniti pelarian dan UNCR dan juga untuk 132 ribu juga Uh, para penduduk Myanmar, uh, Myanmar Rohana dan sebagainya. Uh, mereka ini bekerja dalam sektor tidak formal uh, seperti bekerja uh, sendiri bagi uh, tujuan sehari hidup mereka. itu yang jelas lah, Ibu Soalan so, tambahan. So, tambahan. So, tambahan. Uh, Jeffrey. Ya, terima kasih, uh, Datuk yang Ketua. Uh, soalan tambahan saya, adakah Malaysia sendiri bersedia menerima pelarian-pelarian ini ataupun negara kita ini sebagai transit saja sebelum pelarian ini dihantar ke luar negara yang lain. Terima kasih. Yang berhormat, terima kasih. Kita bukan negara di bawah konvensyen 1951 dan apa nama protokol 1967. Kita adalah transit sementara sebagai negara seperti kata saya semalam, ada negara Uh, pri kemanusiaan kepada rakyat-rakyat uh, uh, asing yang datang ke sini. Uh, saya nak berikan tujuan semua ini, yang uh, uh, Senator. Keseluruhan uh, penatang tanpa uh, izin ini, 182,999. Ini kesemuan keseluruhan. Dan juga kita telah mengantar, mengantar semua pelarian ini uh, daripada 2019 hingga 2022, ialah kurang lebih 7,557 kepada negara yang ketiga. Yang pentingnya sekarang ini kita akan usaha kita dan supaya bekerjasama dengan UNSCR ini supaya tindakan dan kerajaan ini supaya membendung supaya pelarian-pelarian tidak akan datang ke Malaysia lagi. Itu adalah satu inisiatif kita dengan menggunakan arahan MKN 23. Terima kasih. Ada siapa lagi nak soalan tambahan? YB Hussein. Assalamualaikum. Terima kasih kepada timbalan yang dipertua. Soalan tambahan saya. Sejauh mana uh, tindakan kerajaan dalam mewujudkan sistem data sendiri tanpa bergantung kepada pihak luar, terutama Suruhanjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi pelarian UNHCR bagi menangani isu berkaitan pelarian dan warga asing. Kerana isu ini melibatkan keselamatan negara, selain ianya juga menunjukkan kepada kelemahan kerajaan sendiri. Terima kasih. terima kasih. Um, pada ketika ini, dasar sedia ada kerajaan telah menetapkan bahawa pelarian dan permohonan suaka adalah ditujuk, dirujuk kepada pendatang tanpa izin atau parti. Pemegang kad UNSCR sebagaimana telah di, ditarifkan melalui arahan Majlis Keselamatan Negara MKN uh, No. 23. Mekanisme, mekanisme, pengurusan pentampa, uh, pendatang tanpa asing tanpa izin parti yang memegang kad tersebut telah dikeluarkan pada 2009 walaupun bagaimanapun atas dasar kemanusiaan seperti mana saya kata tadi kerajaan Malaysia akan terus membantu golongan pelarian ini bagi meneruskan kelangsungan hidup sementara di dalam negara sebelum mereka ditempatkan semula ke tempat negara ketiga sehingga kali ini tidak ada mempunyai maklumat secara terperinci yang berhormat jadi uh, saya percaya dengan kerjasama dengan UNCR nanti dan saya akan berbincang selepas ini kerana inilah soalan yang sentiasa uh, diminati diminati digemari oleh yang bermasmita bukan Dewan Rakyat pun sama. Terima kasih. Terima kasih Wakil Menteri. Saya pun minat juga pasal dulu saya tinggal malam di dalam negeri. Memang pening isu ni. Uh, jadi saya jumpa soalan seterusnya daripada uh, Dr. Lingeshwaran, uh, Datuk Seri Anak Laki Datuk Seri R. Arun Islam. Terima kasih yang di-Pertua. Soalan saya nombor enam. Okay. Terima kasih uh, Timbalan Datuk Yang Dipertua. Tahniah atas lantikan. Uh, terima kasih kepada uh, Yang Berhormat Senator Dr. Linggeshwaran atas soalan berkenaan tentang uh, rekod perubatan elektronik EMR. Uh, Tuan Yang Dipertua, Kementerian Kesihatan Malaysia KKM telah memulakan inisiatif rekod perubatan elektronik EMR seawal Rancangan Malaysia ke-6 melalui pelaksanaan sistem maklumat pesakit di hospital contohnya di Hospital Selayang dan klinik-klinik kesihatan serta pelaksanaan pelbagai sistem sokongan klinikal seperti sistem maklumat pengimejan sistem maklumat makmal dan sistem maklumat farmasi. Setakat ini 41 daripada 149 hospital KKM iaitu bersamaan 27.5% dan 103 daripada 1086 klinik kesihatan KKM iaitu bersamaan dengan 9.5% telah mempunyai sistem pengurusan pesakit. Bagi klinik pergigian pula 31 daripada 704 klinik pergigian KKM iaitu 4.4% telah mempunyai sistem pengurusan pesakit. Dengan angka-angka ini nampak jelas uh, prestasi uh, penggunaan EMR di Malaysia di bawah Kementerian Kesihatan masih agak rendah. Ketika ini KKM sedang melaksanakan projek rintis EMR di Negeri Sembilan seperti mana berikut. Peluasan sistem EMA secara club deployment ke semua fasilitis KKM di Negeri Sembilan yang melibatkan peluasan sistem HIS at KKM ke tujuh buah hospital, beluasan sistem TPC Ocis ke 42 klinik kesihatan dan 11 buah klinik pergigian dan peningkatan fungsi sistem HIS at KKM dan sistem TPC OHCIS. Pembangunan platform pengkongsian maklumat kesihatan bersepadu, Health Information Exchange dan peluasan integrasi ke semua fasilitis KKM di Negeri Sembilan dan pembangunan virtual klinik termasuk komponen online appointment system, online registration dan e-payment gateway. Merujuk kepada soalan yang berhormat senator, berhubungan inisiatif EMR pada tahun 20 2026 kelak. Perancangan KKM ialah peluasan sistem EMR bersepadu ke seluruh negara secara cloud deployment melalui projek rintis EMR di Negeri Sembilan. Kerajaan akan berupaya mengurus risiko pelaksanaan inisiatif rekod perubatan elektronik EMR seperti faktor ketersediaan facilities termasuklah bekalan elektrik, ketersediaan infrastruktur ICT dan lain-lain keperluan naik taraf facility. Selain itu, dasar dan polisi berkaitan perkhidmatan yang terlibat dalam dipukuhkan dapat dipukuhkan. Juga lain-lain keperluan seperti penambahan sumber manusia dan peningkatan tahap kompetensi terhadap sistem EMR akan dilaksanakan. Dan juga sebagai maklumat tambahan yang berhormat senator, kita telah memulakan program-program EMR sejak daripada tahun 2005. Walaupun demikian, projek rintis di Negeri Sembilan ini akan membolehkan projek-projek EMR akan dilaksanakan di seluruh negara. Terima kasih uh, timbalan Saya yang diputuhkan. Soalan tambahan, uh, Wabi Lingga ling ling terima kasih atas jawapan Menteri. Memang tidak dapat nafikan ada keperluan untuk kerajaan menguruskan risiko untuk pelaburan. Namun begitu, saya risau sekiannya kita hanya mula melaksanakan projek EMR pada tahun 2026, sektor kesihatan dunia telah beralih ke Metaverse apabila kita selesai melaksanakan projek ini dan kita akan mewarisi projek yang absolut. Dengan izin, why we are chasing why we are always changing the details soalan saya adalah apakah opportunity cost dengan izin kepada kerajaan jika projek ini lambat dilaksanakan tatkala dunia perubatan telah mula menggunakan predictive medicine melalui healthcare data analysis selaras dengan industrial revolution IR 4.0 kebanyakan hospital dan fasiliti kesihatan awam kita masih di era IR 1.0 dan paling maksimum 1.5 terima kasih abimtri okay, Uh, terima kasih uh, kepada Yang Berhormat Senator Dr Lingeshwaran. Satu soalan yang sangat-sangat menarik dan juga yang baik uh, berkenaan tentang uh, penggunaan uh, sistem uh, pengurusan kesihatan secara elektronik. Dan juga kita telah ambil maklum berkenaan perkara tersebut dan di, di bawah uh, kepimpinan Yang Berhormat Menteri uh, dan juga uh, kepimpinan tertinggi, kami telah mengambil kira perkara-perkara tersebut dan disebabkan itulah uh, pihak pengurusan telah menilai semula perancangan uh, pelaksanaan EMR. Walaupun demikian Pelaksanaan yang telah dirancang berkenaan tentang penggunaan HIS dan juga TPC-OCIS perlu dilaksanakan memandangkan peruntukan tersebut telah diturunkan. Dan walaupun demikian, berkenaan tentang penggunaan seperti teknologi metaverse, penggunaan AI ataupun penggunaan IR 4.0, kita telah mengambil pendekatan untuk menambah baik sistem tersebut ke dalam program program yang akan dilaksanakan ini adalah selaras dengan pendekatan uh, kertas putih uh, di mana dalam tempoh uh, 15 tahun bukan hanya kita sekadar meningkatkan sistem kesihatan awam uh, proses pendigitalan telah bermula uh, dan sejak 6 bulan yang lepas kita telah menilai uh, dan juga merangka semula kos-kos uh, yang perlu uh, kita kita tambah dan kita pohon uh, kepada uh, MOF uh, dan juga uh, untuk pengetahuan Yang Berhormat Senator uh, kita berdepan dengan masalah uh, geografi Malaysia yang uh, mempunyai jurang perbezaan digital terutama sekali di Sabah dan Sarawak uh, kita tidak dapat melaksanakan satu polisi uh, blanket polisi yang sama rata untuk semenanjung wilayah Sabah dan Sarawak oleh itu kita perlu menilai dan kita mengambil semula uh, akan akan uh, mempertimbangkan uh, dan juga membuat uh, mid term review uh, uh, terhadap uh, pendekatan uh, pengurusan uh, managing uh, secara elektronik dan uh, untuk makluman yang berhormat kita ambil maklum kerana kita telah uh, belajar daripada satu uh, program di Hospital Selayang di mana kita merupakan uh, hospital yang paling ke depan ketika itu dan di era itu kita sangat bangga dengan kejayaan Hospital Selayang walaupun demikian sekarang Hospital Selayang sudah jauh ketinggalan uh, dari sudut teknologi dan juga telah membebankan kaki tangan kesihatan uh, apabila untuk melaksanakan tugas-tugas. Maka dengan hasil daripada kesihatan Kesilapan tersebut, kita akan memperbaiki dan juga uh, akan mengelakkan ketirisan uh, dalam pelaksanaan pemilihan uh, sistem e AMR yang akan datang. Teman-teman, uh, alamak ni susah ni. orang yang pakai baju Melayu lah. Okay. Baik bila, terima kasih, Datuk Timbalandi Putera. Soalan saya, uh, kita tengok bahawa uh, penempatan MO masih lagi uh, tidak berjalan lancar dan kerajaan bercadang untuk menaikkan deposit ke masyarakat hospital daripada RM1 ke RM5. Apakah bajet yang menghantui kerajaan daripada melaksanakan program EMR dengan kadar yang lebih, lebih awal daripada 2026? Uh, terdapat beberapa uh, soalan uh, berkenaan tentang MO itu uh, kita akan cuba jawab dalam persoalan-persoalan uh, yang lain uh, dan juga untuk uh, proses uh, pengambilan dan juga uh, penempatan memang melalui satu sistem uh, digitalisasi uh, iaitu dikenali sebagai e-Hosman dan juga berkenaan tentang bajet sebagai contoh uh, dianggarkan keperluan untuk uh, membina dan juga melaksanakan program EMR ini mengambil uh, jumlah sebanyak hampir lebih kepada 3 ke 4 bilion dan 75% daripada peruntukan tersebut adalah untuk perolehan uh, hardware ataupun sistem ataupun uh, sebagai kata mudahnya laptop, iPads dan juga komputer-komputer yang perlu diperolehi. Maka kita telah melihat dengan jumlah tersebut agak besar dan juga kita mempunyai mekanisme yang lain. Uh, maka kita akan mempertimbangkan um, dan juga akan cuba untuk menurunkan uh, jumlah kos tanpa membebankan Kementerian Kewangan dengan menilai bentuk-bentuk uh, uh, model perolehan yang lebih baik ataupun dari sudut penyewaan ataupun saya juga melihat dari sudut kita mendapatkan kerjasama daripada kerjasama korporat yang ingin membantu meningkatkan sistem elektronik di negara kita. Dan juga selain daripada itu bukannya kita hanya memulakan proses EMR ini pada tahun 2026. Kita telah memulakan program-program ini telah lama lagi. Sebagai contoh, kita mempunyai 41 hospital yang telah mempunyai sistem EMR ah di seluruh Malaysia. walaupun kita oh, tidak hanya meletak saya okay. dah bagi peluang panjang tadi soalan kedua okay. itu Okey. Okey, terima kasih. Kita bukan hanya meletakkan kos sebagai halangan oh, tetapi pelaksanaan dasar polisi itu kita akan tambah baik untuk kerajaan yang sekarang. Okey, baik. Terima kasih. Soalan seterusnya saya jemput maybe tuan Agnan anak lelaki Ehtuk untuk memberikan kasih. untuk membuka soalan Terima kasih. Terima kasih seri Soalan saya nombor tujuh bagi Menteri, kawan lama saya juga minta jawab. Terima kasih tuan-tuan uh, <laughs> dan putua. Ini soalan berkenaan dengan uh, bahasa ibunda. Tuan-tuan, kekuatan negara dibina daripada pelbagai kaum, adat resam, budaya, kepercayaan dan bahasa ibunda. Kesanah dan warisan yang tidak ternilai ini perlu dipelihara tanpa meminggirkan mana-mana kaum untuk diwariskan, untuk diwariskan kepada generasi akan datang. Untuk itu, Kementerian Perpuluhan Negara memainkan peranan untuk memastikan warisan bangsa ini terus terpelihara dan dilestarikan dalam seluruh masyarakat sebagai asas pembangunan jati diri pengukuhkan perpaduan. Melalui belanjawan tahun ini, 2023, Kementerian Perpuluhan Negara telah pun diperuntukkan sebanyak 10 juta bagi tujuan pelaksanaan inisiatif dan program pengekalan warisan tradisi di bawah nama ini warisan kita. Dan objektif objektif di bawah uh, ini warisan kita adalah untuk memelihara dan memulihara kepelbagaian warisan negara yang menjadi tunjang kepada perpaduan. Butuhkan yang diluluskan ini tidak uh, menetapkan kadar pembahagian dan agihan mengikut kaum atau mana-mana golongan. Sebaliknya ia digunakan bagi pelaksanaan program yang berkaitan pemeliharaan dan pemuliharaan warisan termasuk pembelajar, pembelajaran bahasa ibunda dan kebudayaan yang telah disusun di bawah inisiatif ini warisan kita. Program ini dilaksanakan dengan kerjasama pelbagai pihak termasuk komuniti rukun tetangga, institusi pengajian tinggi, NGOs dan agensi swasta. Selain daripada melalui inisiatif ini urusan kita program-program berbentuk kesedaran terhadap urusan adat dan budaya ini turut dilaksanakan oleh Kementerian Pemuda Negara melalui kelas